Okey, kita sambung soalan nombor 2. Soalan nombor 2 ni bonus je. Saja dia buat ayat panjang-panjang ni. Kita tahu dah. Kita sebenarnya memang dok berahi baca panjang-panjang. Okey, dia baca sini. Dia sebut sini kenyataan akhbar berita harian. Berita harian tarikh 14 Februari 2022. Bunga-bunga je melaporkan penduduk Malaysia. Penduduk Malaysia berjumlah 32.4 juta dengan purata kadar pertambahan penduduk tahunan adalah 1.7% dalam tempoh 10 tahun. Ada kaitan tak? Okey, tengok soalan dia. Ungkapkan jumlah penduduk dalam bentuk piawai. Tu je nak ni jumlah penduduk ni. Kalau tengok 32.4 ni 3.24. Allah. Itu je maknanya 32.4 juta tu awak kena tukar dalam ayat matematik. 32.4 juta. Juta tu kita kena darab berapa? Sekolah rendah pelajar ni. 32.4 darab 10 kos 6. Juta lah. Ada 6 kosong. Okey, lepas tu 32.4 darab 10 kos 6 ni dia bukan dalam bentuk piawai. Bentuk piawai gana? Ingat tak? Bentuk piawai dia depan ni dalam buku tulis A yang A. A tu gana A. A tu A 1 lebih kecil A ha. Lebih kecil pada 10. Ha, gitu. Maknanya A tu nombor huruf depan ni. Depan ni nilai dia mesti nombor tu 1 hingga 9 lebih kurang. Dia tak boleh kecil daripada 1, 0.999 tak boleh. Dia nak 1 hingga 9. Sebab apa tak ada tanda sini? Tak ada tanda sebab dia tak boleh 10. 10 tu jadi 2 digit tau. Dia lebih kecil daripada 10. Ya, ni sampai 9 je. Sampai 9. 9 poin lebih. 9.99 sebelum 10 lah. Okay. Jadi 3 ni 32.4 ni dia besar daripada 10. 10 daripada 9. Jadi kita kena tukar cara dia. Oh, ni simple sangat ni. 4 ni darab 10 kos 6. Ikutlah cikgu awak ajar kena pindah. Titik puluhan ni ke kiri. Maka dia akan jadi 3.24. 3.24 tu kecil daripada 10. Tapi bila kita pindah titik perpuluhan, indeks ni ke kiri, indeks kena tambah 1. Gitu. Jadi belakang ni jadi 10 kuasa 7. Ke kiri, kiri titik kiri, indeks tambah titik kanan, indek ataupun kuasa lah. Awak tolok berapa kali. Ya, ni tiga ni, titik ni dia gerak, cikgu gerak daripada kanan ke kiri sekali, dia tambah 1 lah. Depan dia 3.24 dan 10 kuasa 7. Bye.